dan 4 eksis maritim. Di bawah pertukaran surat atau exchange of letters tersebut, sempadan laut wilayah, yaitu territorial waters, pelantar benua, continental shelf, dan zone ekonomi eksklusif, exclusive economic zone, di antara kedua negara telah ditentukan. Penentuan sempadan maritim ini dicapai berdasarkan kepada peruntukan-peruntukan berkaitan Konvensyen Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai Undang-Undang Laut 1982 dalam kurungan United Nations Convention on the Law of the Sea 1982. Dalam pendeknya, UNCLOS 1982. Di bawah UNCLOS 1982, setiap negara berpantai adalah berhak entitled kepada laut wilayah, yaitu territorial waters, pelantar benua, continental shelf, dan zone economic exclusive, yaitu exclusive economic zone. Malaysia dan negara Brunei Darussalam merupakan negara ahli kepada UNCLOS 1982 dan mempunyai obligasi dan tanggungjawab untuk melaksanakan peruntukan-peruntukan UNCLOS 1982. Pembatasan sempadan maritim yang telah dipersetujui ini adalah bersifat kekal, final. Dengan adanya sempadan maritim ini, tuntutan bertindih kawasan maritim di antara kedua-dua negara telah diselesaikan. Berdasarkan kepada persempadanan maritim yang di bawah peruntukan Konvensyen Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai Undang-Undang Laut 1982, blok-blok L dan N dari segi lokasinya terletak di kawasan maritim negara Brunei Darussalam, di mana Brunei Darussalam mempunyai hak-hak kedaulatan atau sovereign rights terhadap sumber-sumber hidupan dan bukan hidupan, living and non-living resources. Walau bagaimanapun, and this is something good for us, aturan komersial telah diwujudkan di kawasan di mana terletaknya blok-blok cari gali minyak L dan M. Bagi maksud ini, Malaysia dan negara Brunei Darussalam bersetuju bahawa dua blok, yaitu blok CA1 dan blok CA2 diwujudkan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, blok CA1 diasaskan kepada blok L Malaysia dalam kurungan blok J Brunei Darussalam, dan blok CA2 diasaskan kepada blok M Malaysia dalam kurungan blok K negara Brunei Darussalam. Aturan komersial yang diwujudkan akan membolehkan, and this one I think I have to stress, akan membolehkan perkongsian hasil, yaitu revenue sharing, daripada eksploitasi minyak dan gas yang dilaksanakan. Modaliti keuangan dan operasi bagi melaksanakan aturan komersial ini serta penyelesaian isu-isu berkaitan, termasuklah isu lapangan rentas sempadan atau straddling fields, akan dibincangkan oleh pegawai-pegawai kanan kedua-dua negara, termasuklah pegawai-pegawai kanan Petronas. Dalam hal ini, sukacita saya memaklumkan bahawa pegawai-pegawai kanan kedua-dua negara telah bertemu beberapa kali bagi memperincikan modaliti dan operasi ini. Tuan Yang Dipertua, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menegaskan bahawa elemen-elemen yang terkandung di dalam surat, pertukaran surat ini, terutamanya yang melibatkan persempadanan maritim dan darat di antara kedua-dua negara, adalah sah dan tidak bercanggah dengan peruntukan perkara 2 Perlembagaan Persekutuan. Elemen-elemen yang terkandung yang di dalam pertukaran surat, khususnya yang melibatkan persempadanan maritim dan darat, tidak mengubah sempadan mana-mana negeri yang berkaitan, malahan mengesahkan sempadan yang wujud di antara Sabah dan Sarawak dengan negara Brunei Darussalam. Sehubungan dengan ini, tidak wujud sebarang pengubahan sempadan negeri seperti yang dinyatakan oleh sesetengah pihak. Tuan Yang Dipertua, pertukaran surat
pada tanggal 16 Mac 2009 telah menyelesaikan isu-isu berbangkit di antara kedua-dua negara. Dengan ini, hubungan dua hala yang sedia terjalin di antara kedua-dua negara telah memasuki fasa baru yang lebih akrab dan memberikan kebaikan kepada kedua-dua pihak. Lembaran baru di dalam hubungan dua hala negara Malaysia dan negara Brunei Darussalam ini akan membuka jalan kepada kerjasama yang lebih erat di antara kedua-dua negara, khususnya di dalam bidang pelaburan dan ekonomi. Dalam hal ini, Tuan Yang Di-Pertua, sukacita saya ingin memaklumkan bahawa kerajaan Brunei Darussalam telah menyatakan komitmennya untuk terlibat secara aktif di dalam bidang ekonomi dan pelaburan di Malaysia, khususnya di negeri Sabah, Sarawak dan Iskandar, Malaysia. Jelasan. Sekejap, let me finish my sentence. Kedua-dua negara juga berbincang mengenai peluang-peluang pelaburan secara bersama di negara ketiga. Dan untuk pengetahuan Sibu dan mungkin Sabah dan Sarawak, sebenarnya elemen-elemen penyelesaian yang telah dipersetujui oleh Malaysia dan Brunei Darussalam telah pun dikemukakan kepada kerajaan negeri Sabah pada 15 hari bulan September tahun 2008 dan kepada kerajaan negeri Sarawak pada 6 hari bulan November tahun 2008. Dalam hal ini, kedua-dua kerajaan negeri tersebut tiada bantahan terhadap penyelesaian yang dicapai. Tuan Kerian. Ya, sila Yang Amat. Terima kasih Datuk Dipertua dan terima kasih Timbalan Menteri. Kita mengalu-alukan kita tidak punya masalah untuk mempertingkatkan hubungan baik kita dengan negara-negara jiran, khususnya dalam konteks ini negara Brunei Darussalam. Itu tidak menjadi persoalan yang ingin saya kemukakan. Cuma soalan saya adalah berhubung dengan isu blok dan M yang dibentangkan tadi tentang persempadanan. Ingin saya bertanya, apakah perkiraan negara pada waktu membangunkan blok L dan M? Sepadan mana yang diperhitungkan? Peta mana yang dikeluarkan? Tidakkah pada waktu itu, sewaktu kita menyerahkan isu cari gali itu kepada mafia oil itu, kita tidak memperhitungkan semuanya itu? Dan bila timbul isu tentang letter of agreement ini, difahamkan berpuluh-puluh kali mesyuarat diadakan dan tidak satu pun dibentangkan dan dibawa ke dalam parlimen ini. Itu persoalan yang saya minta satu jawapan. Bukan masalah kita nak mempertikaikan hubungan baik, itu tidak timbul sama sekali. Tetapi isunya pada waktu dibangunkan blok L&M, kenapa semuanya tidak diperhitungkan? Adakah kecuaian kita? Adakah kita tidak punya dokumen yang mencukupi? Ataupun ada perkara-perkara lain yang berlaku? Untuk penjelasan. Terima kasih Datuk Timbalan Menteri dan terima kasih Menteri yang Tuan Di-Pertua. Sambung daripada kebangkeran itu, Yang Berhormat menyebutkan tadi bahawa negeri-negeri Sabah dan Sarawak tidak ada bantahan. Poinnya sebagaimana kebangkeran juga bangkitkan, bukan sahaja yang perlunya tidak ada bantahan dan sebagainya, tetapi ianya perlu dibawa ke mesyuarat Dewan Undangan Negeri Sabah dan Sarawak untuk mendapat kelulusan resmi dalam Dewan-Dewan Undangan Negeri yang kedua itu, kerana ini melibatkan wilayah mereka juga. Terima kasih. Tuan Yang Di-Pertua, apa sikit tambahan tentang ide L ini saja. Okey.